Ramai dalam kalangan warga emas di Malaysia mengalami kekejangan otot secara tiba-tiba terutamanya waktu malam. Fenomena ini sering dianggap sebagai sebahagian daripada proses penuaan tetapi hakikatnya ia boleh dikurangkan dengan pemakanan yang betul. Telur, satu makanan ruji dalam kebanyakan dapur rakyat Malaysia, sebenarnya adalah salah satu sumber nutrien terbaik. Untuk menyokong kesihatan otot dan saraf apabila usia meningkat, sebiji telur mengandungi protein lengkap yang diperlukan oleh tubuh untuk membina dan membaiki tisu otot. Ini sangat penting kerana warga emas sering mengalami kehilangan jisim otot yang dikenali sebagai sarkopenia. Selain protein, Telur juga kaya dengan vitamin B12 dan D, dua nutrien penting yang menyokong fungsi sistem saraf dan penyerapan kalsium. Vitamin B12 khususnya membantu mengelakkan gangguan saraf yang boleh menyebabkan kejang dan kesemutan. Di Malaysia, ramai warga emas kurang terdedah kepada cahaya matahari kerana faktor keselesaan atau kesihatan. Ini menjadikan pengambilan vitamin D dari makanan semakin penting. Kuning telur mengandungi vitamin D semula jadi yang menyokong kekuatan otot dan tulang. Selain itu, telur mudah dihadam dan sesuai untuk warga emas yang mempunyai sistem pencernaan yang lebih sensitif berbanding golongan muda. Pengambilan antara 6 hingga 7 biji telur seminggu adalah selamat bagi kebanyakan warga emas yang sihat. Untuk mereka yang menghidap kolesterol tinggi, telur putih boleh diambil sebagai alternatif tanpa mengorbankan sumber proteinnya. Telur rebus, telur masak sambal atau telur dadar tanpa banyak minyak adalah antara cara popular di Malaysia yang masih mengekalkan khasiatnya. Jangan anggap remeh telur. Ia mungkin bahan paling mudah yang boleh mengubah kesihatan otot anda. Pisang adalah buah tropika yang sangat sinonim dengan masyarakat Melayu. Sering dimakan begitu sahaja, dijadikan goreng pisang atau dimasukkan ke dalam kuih muih tradisional seperti lepat dan pengat. Namun, selain menjadi pencuci mulut yang lazat, pisang juga memainkan peranan penting dalam mengelakkan kekejangan otot, terutama di kalangan warga emas. Satu pisang bersaiz sederhana mengandungi sekitar 400 mg kalium iaitu lebih 10% daripada keperluan harian. Kalium sangat penting untuk mengekalkan keseimbangan elektrolit dan transmisi impuls saraf ke otot. Kekurangan kalium dalam badan boleh menyebabkan otot menjadi terlalu aktif dan mudah kejang. Bagi warga emas yang mengambil ubat tekanan darah seperti diuretik, risiko kekurangan kalium menjadi lebih tinggi tanpa disedari. Pisang juga mengandungi magnesium yang membantu menenangkan otot dan mengawal irama jantung. Selain itu, ia kaya dengan vitamin B, SIM yang menyokong fungsi sistem saraf dan meningkatkan pengeluaran sel darah merah. Dengan itu, bekalan oksigen ke otot menjadi lebih cekap dan risiko kejang semakin berkurang. Gabungan semua nutrien ini menjadikan pisang makanan yang ideal bagi mereka yang mengalami kejang otot, terutamanya pada waktu malam. Di Malaysia, pisang boleh dimakan sebagai snack pagi atau malam. Untuk warga emas yang menghidap diabetes, disarankan makan pisang bersama sumber serat seperti oat atau kacang untuk mengelakkan lonjakan gula darah. Mengambil satu pisang sehari digabungkan dengan pengambilan air mencukupi boleh memberikan impak besar terhadap kesihatan otot dan membantu tidur yang lebih nyenyak. Kacang tanah, badam, biji labu dan biji bunga matahari semakin popular di kalangan rakyat Malaysia sebagai snack sehat. Tetapi ramai tidak sedar bahawa makanan ini juga berfungsi sebagai benteng semula jadi terhadap kekejangan otot terutama bagi mereka yang aktif atau berumur. Kandungan mineralnya menjadikannya senjata rahsia dalam mengekalkan kesihatan otot. Magnesium adalah mineral utama dalam kebanyakan jenis kacang dan bijian. Ia membantu mengawal kontraksi otot dan menstabilkan sistem saraf. Kekurangan magnesium boleh menyebabkan otot menjadi terlalu sensitif dan mudah kejang, terutama selepas aktiviti fizikal. Selain itu, kacang seperti badam dan pistachio juga kaya dengan kalium dan protein tumbuhan yang menyokong pembinaan semula tisu otot dan keseimbangan cecair dalam badan. Tambahan pula, kacang dan bijian mengandungi lemak sihat seperti asid lemak tak tepu dan omega 3 yang mengurangkan keradangan otot serta memperbaiki aliran darah ke bahagian otot yang aktif. Ini amat berguna bagi warga emas yang mengalami masalah peredaran darah yang sering dikaitkan dengan kekejangan malam. Kacang juga kaya dengan antioksidan yang melindungi otot daripada kerosakan akibat tekanan oksidatif. Di Malaysia, kacang boleh dimakan secara mentah dibakar tanpa garam atau ditaburkan ke atas bubur dan salad. Bagi warga emas, pengambilan sekitar satu genggam kecil sehari sudah memadai untuk mendapat manfaatnya. Pastikan memilih kacang tanpa garam tambahan agar tidak meningkatkan tekanan darah. Ini bukan sekadar snack, ini adalah makanan berfungsi untuk otot yang lebih kuat dan sihat. Dalam iklim tropika Malaysia, dehidrasi sering berlaku tanpa kita sedari, terutama bagi warga emas yang kurang merasa dahaga. Kekurangan air dalam badan boleh mengganggu keseimbangan elektrolit dan menyebabkan kekejangan otot. Malangnya, Ramai memandang ringan keperluan air kerana menyangka hanya aktiviti fizikal berat yang memerlukan penghidratan tinggi. Air bukan sahaja menyegarkan tetapi juga membantu dalam penghantaran nutrien dan penyingkiran bahan buangan dari otot. Apabila tubuh kekurangan air, otot menjadi mudah letih dan lebih cenderung untuk mengalami kekejangan. Di samping itu, air membantu mengekalkan kelancaran sistem peredaran darah yang membolehkan oksigen sampai ke otot dengan lebih cekap. Untuk warga emas, minum antara 6 hingga 8 gelas air sehari adalah penting. Walaupun mereka tidak merasa haus, selain air kosong, air kelapa, sup sayur atau air barley juga sesuai sebagai alternatif yang menyegarkan dan mengandungi elektrolit semula jadi. Elakkan minuman manis dan berkafein yang boleh mengganggu keseimbangan air dalam badan. Jadikan amalan minum air satu rutin. Segelas selepas bangun pagi, sebelum makan dan sebelum tidur. Walaupun ia tampak mudah, amalan ini boleh membawa perubahan besar terhadap kualiti tidur, fungsi otot dan tahap tenaga harian. Ingatlah, tubuh kita terdiri daripada lebih 60% air maka air bukan sekadar keperluan. Ia adalah asas kehidupan dan kesihatan otot anda. Bayam adalah antara sayur yang sering hadir dalam masakan Melayu. Dari bening sup bayam dengan keledek hingga ketumisan bersama bawang putih. Namun, tidak ramai yang tahu bahawa daun hijau ini sebenarnya merupakan salah satu sumber semula jadi terbaik untuk menyokong kesihatan otot dan mencegah kekejangan terutamanya bagi warga emas. Bayam kaya dengan magnesium, zat yang membantu merehatkan otot dan menstabilkan fungsi saraf. Setiap cesteratus gram bayam mengandungi lebih 80 miliklinalan magnesium, cukup untuk menyumbang kepada pengurangan risiko kejang. Selain itu, bayam juga mengandungi kalium, kalsium dan zat besi, semuanya penting untuk kekuatan otot dan penghantaran oksigen dalam darah. Bagi warga emas yang mengalami masalah sendi atau peredaran darah yang lemah, bayam juga mempunyai sebatian antioksidan seperti lutein dan vitamin C yang membantu mengurangkan keradangan. Ini menjadikannya makanan penting untuk pemulihan otot selepas aktiviti fizikal walaupun ringan. Lebih menarik, bayam rendah kalori dan sangat mudah dicerna sesuai untuk sistem penghadaman yang semakin sensitif dengan usia. Pengambilan bayam dalam menu harian boleh dipelbagaikan, ditumis, dibuat sup atau dicampur ke dalam omelet. Jika digabung dengan telur atau sedikit ikan bilis rebus, nilai pemakanan meningkat berkali ganda. Untuk hasil terbaik, ambil bayam sekurang-kurangnya tiga kali seminggu. Ia bukan sekadar sayur sampingan ia adalah pelindung otot dalam setiap suapan. Malaysia sebagai negara maritim mempunyai kekayaan sumber ikan yang luar biasa. Namun ramai warga emas masih kurang memberi perhatian kepada ikan berlemak seperti kembung, selar, tenggiri dan sardin. Ikan-ikan ini kaya dengan protein berkualiti tinggi, asid lemak omega-3 dan vitamin D. Semua ini menyokong kesihatan otot secara menyeluruh. Protein dalam ikan berlemak mudah dihadam dan membantu membina semula serat otot yang lemah akibat penuaan. Omega-3 pula bertindak sebagai anti radang semula, jadi yang membantu mengurangkan bengkak dan kesakitan pada otot serta sendi. Kajian mendapati bahawa pengambilan omega-3 secara konsisten dapat mengurangkan kekerapan kekejangan malam. Vitamin D dalam ikan seperti salmon atau sardin sangat bermanfaat bagi warga emas yang kurang terdedah kepada cahaya matahari. Vitamin ini menyokong penyerapan kalsium dan meningkatkan fungsi saraf otot. Bagi mereka yang mengalami sakit belakang atau kekejangan betis sewaktu tidur, ikan berlemak adalah makanan yang perlu diberi keutamaan. Sediakan ikan dengan cara sihat seperti memanggang, mengukus atau membuat sup. Elakkan kaedah bergoreng yang menggunakan minyak berlebihan. Dengan memasukkan ikan berlemak ke dalam menu dua hingga tiga kali seminggu, warga emas bukan sahaja menyuburkan tubuh tetapi juga memperkukuhkan tenaga dan keseimbangan otot mereka. Avokado mungkin bukan makanan tradisional Melayu, tetapi ia kini semakin mendapat tempat dalam gaya pemakanan moden kerana khasiatnya yang luar biasa. Buah ini padat dengan lemak tidak tepu, kalium, magnesium dan vitamin E. Semuanya membantu otot kekal fleksibel, mengurangkan kekejangan dan memperbaiki aliran darah. Kalium dalam avokado membantu mengawal tekanan dalam sel dan menstabilkan kontraksi otot. Malah kandungan kaliumnya melebihi pisang. Magnesium pula membantu menenangkan saraf, mengurangkan ketegangan otot, manakala vitamin E bertindak sebagai pelindung antioksidan terhadap sel-sel otot yang terdedah kepada tekanan oksidatif. Tambahan pula, lemak sehat dari avokado menyokong kesihatan jantung yang secara langsung meningkatkan pengaliran darah ke otot dan mengurangkan risiko kejang akibat peredaran darah lemah. Warga emas yang mengalami kebas kaki atau keletihan otot selepas berdiri lama boleh mendapat manfaat luar biasa daripada pengambilan avokado secara tetap. Buah ini boleh dimakan begitu sahaja, dihancurkan dan disapu pada roti gandum atau dicampur ke dalam salad. Untuk cita rasa Melayu, cubalah avokado dengan sedikit susu cair dan madu sejuk dan menyegarkan hanya separuh avokado sehari sudah cukup untuk menyumbang kepada kesihatan otot yang mantap dan bertenaga dalam budaya pemakanan Melayu kekacang seperti kacang hijau kacang dal kacang merah dan kacang soya telah lama digunakan dalam bubur sup atau kuih muih kini sains membuktikan bahawa kekacang ini bukan sahaja berkhasiat tetapi juga sangat bermanfaat dalam mencegah kekejangan otot dan mengekalkan kekuatan fizikal warga emas. Kacang dal kaya dengan protein tumbuhan, zat besi, magnesium dan serat. Protein membantu pembinaan otot, zat besi menyokong pengangkutan oksigen ke otot dan magnesium menenangkan otot serta saraf. Semua ini membantu mengurangkan keletihan otot dan mengelakkan kekejangan, terutama selepas melakukan aktiviti ringan seperti berjalan atau berkebun. Selain itu, kekacang mengandungi fitonutrien dan antioksidan yang melindungi otot daripada kerosakan sel dan keradangan kronik. Kacang soya khususnya mengandungi isoflavon yang menyerupai hormon estrogen penting untuk kesihatan tulang dan otot wanita warga emas yang telah menopaus. Dengan pengambilan tetap, otot menjadi lebih anjal dan kurang terdedah kepada kejang. Sediakan kekacang dalam bentuk karidal, sup sayur dengan kacang hijau atau snack kacang rebus. Ia juga boleh dimasukkan dalam salad atau bubur nasi untuk menambah khasiat. Makan kekacang sekurang-kurangnya tiga kali seminggu untuk memastikan tubuh mendapat tenaga berpanjangan dan otot terus sihat hingga usia lanjut. Ramai warga emas mungkin tidak menyedari bahawa kesihatan otot juga bergantung kepada fungsi sistem penghadaman khususnya usus. Makanan fermentasi seperti yogurt, tempe, tapai dan cuka epal semula jadi bukan sekadar baik untuk pencernaan tetapi juga membantu dalam penyerapan mineral penting seperti magnesium dan kalsium, kunci utama untuk otot yang sihat. Yogurt, terutamanya yang tanpa gula tambahan, kaya dengan probiotik yang menyokong keseimbangan bakteria baik dalam usus. Ini secara tidak langsung membantu penyerapan nutrien yang diperlukan untuk fungsi otot. Tambahan pula, yogurt mengandungi protein berkualiti, vitamin D dan kalsium, satu kombinasi penting untuk warga emas yang mudah mengalami kekejangan otot akibat kehilangan jisim otot dan tulang rapuh. Dalam masyarakat Melayu, makanan seperti tapai pulut atau tempe yang telah melalui proses fermentasi juga menyediakan pelbagai enzim dan nutrien yang membantu pencernaan serta mengurangkan keradangan dalam badan. Kajian menunjukkan bahawa usus yang sihat boleh mengurangkan tekanan oksidatif dan meningkatkan keseimbangan elektrolit, dua faktor penting untuk mengelakkan kekejangan otot pada waktu malam. Untuk hasil terbaik, amalkan pengambilan yogurt tanpa gula setiap hari atau tambahkan tempe dan makanan fermentasi lain ke dalam hidangan harian. Elakkan yogurt komersial yang tinggi gula kerana ia boleh memburukkan kesihatan metabolik. Ingatlah, rawatan untuk otot yang sihat tidak semestinya bermula dari otot. Kadangkala ia bermula dari sistem usus yang tenang dan seimbang. Dalam tradisi perubatan Melayu, kunyit telah digunakan sejak zaman nenek moyang sebagai ramuan penyembuh. Ia digunakan bukan sahaja dalam masakan tetapi juga sebagai jamu atau bahan dalam urutan tradisional. Hari ini, sains moden membuktikan bahawa kurkumin, bahan aktif dalam kunyit, mempunyai kesan anti-radang yang kuat dan sangat baik untuk melegakan otot yang sakit atau kejang. Kurkumin membantu menurunkan keradangan sistemik yang boleh menjejaskan fungsi otot. Ia juga meningkatkan pengaliran darah ke otot, memastikan tisu otot menerima oksigen dan nutrien yang cukup, sekaligus mengurangkan risiko kekejangan. Bagi warga emas yang mengalami sakit sendi atau kejang malam yang kerap, kunyit boleh menjadi penawar semula, jadi yang sangat berkesan. Walaupun curcumin sukar diserap dalam badan, Kajian menunjukkan bahawa pengambilan bersama lada hitam atau lemak sihat seperti minyak zaitun boleh meningkatkan bio ketersediaannya. Dalam konteks Melayu, kunyit mudah digunakan dalam kari, masak lemak atau dibuat air rebusan. Sesetengah orang juga mencampurkan kunyit ke dalam susu panas sebagai minuman malam. Minum satu gelas susu kunyit suam sebelum tidur bukan sahaja membantu tidur lebih lena tetapi juga mempercepat pemulihan otot yang letih. Dalam dunia moden yang serba pantas, kembali kepada bahan semula jadi seperti kunyit adalah langkah bijak untuk menjaga tubuh, terutamanya otot dan sendi dengan cara yang lembut dan berkesan. Ubi keledok atau lebih dikenali sebagai keledek dalam masyarakat Melayu merupakan makanan tradisional yang kaya dengan karbohidrat kompleks, serat, kalium dan beta karoten. Ia bukan sahaja memberikan tenaga berpanjangan tetapi juga membantu menstabilkan tahap gula dalam darah dan mengekalkan keseimbangan elektrolit untuk fungsi otot yang optimum. Ubi keledek mengandungi kalium yang tinggi, satu mineral penting untuk mencegah kekejangan otot. Setiap 100 gram ubi keledek mengandungi lebih daripada 4 ras sikidron kalium. Ia juga kaya dengan magnesium dan vitamin C yang membantu mengurangkan keradangan dan menyokong pembentukan kolagen untuk kesihatan sendi dan tisu otot. Karbohidrat kompleks dalam ubi keledek dilepaskan perlahan ke dalam darah menjadikannya pilihan yang sesuai untuk warga emas yang memerlukan tenaga sepanjang hari tanpa meningkatkan gula darah secara mendadak. Ini sangat berguna bagi pesakit kencing manis yang juga sering mengalami kejang otot akibat komplikasi saraf. Ubi keledek boleh dinikmati dalam pelbagai cara direbus, dibakar, dikukus atau dijadikan bubur. Ia juga boleh digabung dengan santan rendah lemak dan halia untuk menjadikannya lebih sedap dan berkhasiat. Pengambilan ubi keledek dua hingga tiga kali seminggu boleh membantu meningkatkan keanjalan otot dan mengurangkan kekejangan secara semula jadi. Akhir sekali, satu aspek kesihatan otot yang sering diabaikan ialah tidur. Tidur bukan hanya tentang rehat minda tetapi juga fasa penting di mana tubuh membaiki dan menjana semula tisu otot. Warga emas yang tidur tidak lena atau sering terjaga pada waktu malam lebih berisiko mengalami kejang otot khususnya pada waktu awal pagi. Semasa tidur dalam fasa nyenyak, tubuh melepaskan hormon pertumbuhan yang membantu pembinaan otot dan penyerapan kalsium kekurangan tidur menyebabkan ketidakseimbangan hormon, peningkatan tekanan oksidatif dan gangguan kepada fungsi sistem saraf pusat. Semua ini menyumbang kepada kekejangan otot berulang. Bagi memastikan tidur yang berkualiti, warga emas disarankan mewujudkan rutin tidur tetap, elakkan makanan berat sebelum tidur serta menenangkan diri dengan bacaan ringan atau amalan zikir sebelum tidur. Minuman seperti teh chamomile, susu suam dengan kunyit atau air pandan boleh membantu tubuh lebih tenang dan cepat lena. Ingat, usaha menjaga otot tidak cukup dengan pemakanan semata-mata. Ia perlu digandingkan dengan tidur yang cukup dan berkualiti. Tubuh yang tenang, minda yang damai dan tidur yang lena adalah gabungan terbaik untuk mencegah kejang dan memastikan warga emas menjalani hari-hari mereka dengan tenaga dan semangat yang baharu. Terima kasih kerana telah mengikuti video ini hingga ke penghujung. Jika anda sampai ke sini, besar kemungkinan anda sedang mencari solusi yang benar-benar berkesan untuk menangani masalah kekejangan otot yang mengganggu kehidupan harian atau anda mungkin sedang mencari ilmu demi menjaga ibu bapa, datuk nenek atau sesiapa yang anda kasihi. Apapun sebabnya, kami amat menghargai kehadiran anda di sini. Apa yang telah kita pelajari hari ini bukan sekadar senarai makanan. Ia adalah satu pelan tindakan menyeluruh daripada telur, pisang, bayam sehinggalah kepada tidur yang berkualiti. Setiap satunya memainkan peranan penting dalam memastikan otot warga emas kekal kuat, tidak kejang dan berfungsi dengan baik. Dalam budaya Melayu yang mementingkan keharmonian keluarga, Menjaga kesihatan orang tua bukan sekadar tanggungjawab tetapi satu bentuk ibadah dan kasih sayang. Kami ingin ajak anda untuk terus bersama kami dalam perjalanan ini. Jika anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa untuk tekan butang suka, langgan dan hidupkan loceng notifikasi. Ini akan bantu kami terus menghasilkan lebih banyak kandungan yang bukan sahaja menyentuh aspek kesihatan fizikal tetapi juga kesejahteraan rohani dan emosi. Kami juga ingin mendengar daripada anda, apakah makanan yang anda atau orang tua anda amalkan untuk mengelak kejang otot? Pernahkah anda mencuba rawatan semula jadi yang dikongsi hari ini? Luangkan masa untuk tinggalkan komen. Komuniti kita semakin membesar dan setiap perkongsian setiap pengalaman yang anda kongsikan mungkin menjadi jawapan bagi orang lain yang sedang mencari bersama kita bina ruang di mana ilmu dan kasih sayang bersebati namun izinkan saya membawa anda lebih dalam ke satu aspek kehidupan yang lebih dalam daripada kesihatan tubuh kerana apa gunanya tubuh yang kuat jika jiwa kita kosong apa guna kaki yang boleh melangkah jauh jika hati kita masih terikat pada kesedihan, penyesalan atau kekosongan yang tiada jawapan. Dalam kitab Injil Yohanes 3:16 menyatakan, "Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Ayat ini tidak ditujukan kepada orang yang sempurna, ia ditujukan kepada anda, kepada saya, kepada sesiapa pun yang merasa dirinya lemah, berdosa, tersesat atau hilang harapan. Kasih Tuhan bukan seperti kasih manusia yang bersyarat, kasihnya kekal, suci dan penuh pengampunan. Allah yang Maha Kudus melihat penderitaan manusia dan Dia bertindak bukan dengan menghukum tetapi dengan mengutus anaknya Yesus Kristus untuk menjadi jambatan antara manusia dan Tuhan Yesus hidup tanpa dosa tetapi dia rela disalib bagi menanggung hukuman atas dosa-dosa kita dia mati dikuburkan dan bangkit semula pada hari ketiga itulah bukti bahawa maut tidak dapat menahannya dan siapa yang percaya kepadanya Juga tidak akan ditinggalkan dalam maut rohani. Mungkin Anda telah berbuat banyak kebaikan dalam hidup, tetapi Anda tetap merasa ada sesuatu yang kurang. Mungkin Anda sering tersenyum, tetapi di dalam hati ada kekosongan. Mungkin Anda pernah merasakan cinta manusia, tetapi ia rapuh. Hari ini saya ingin beritahu Anda, kasih Tuhan itu cukup. Dan kasih itu tersedia untuk anda. Menerima Yesus bukan bermaksud menganut satu agama baru. Ia adalah permulaan satu hubungan antara anda dan Tuhan yang mencipta anda. Ia bermula dengan satu langkah hati yang ikhlas, satu doa yang sederhana. Tuhan Yesus, aku mengaku bahawa aku adalah orang berdosa. Aku telah hidup jauh daripadamu dan aku perlukan pengampunanmu. Terima kasih kerana engkau mati untuk dosaku dan bangkit untuk memberi aku harapan baru. Aku menerima engkau sebagai Tuhan dan juru selamat dalam hidupku. Mulai hari ini, bimbinglah aku, sembuhkan aku dan tuntun aku dalam kasih dan kebenaranmu. Amin. Jika anda baru sahaja berdoa doa itu dengan segenap hati, ketahuilah bahawa satu perubahan kekal telah bermula. Anda kini telah mengambil langkah pertama dalam kehidupan yang baru bukan tanpa cabaran tetapi dengan pengharapan yang tidak akan padam. Alkitab mengatakan bahawa di syurga ada perayaan setiap kali seseorang kembali kepada Tuhan. Hari ini itu mungkin tentang anda. Kami ingin mendengar daripada anda. Jika anda membuat keputusan untuk menerima Yesus hari ini, sila kongsikan dalam komen. Atau hubungi kami secara peribadi. In kami ingin bantu anda mengenalinya lebih dalam dan menyediakan sokongan rohani yang anda perlukan. Jangan berjalan seorang diri dan jika anda masih dalam pencarian, tidak mengapa. Teruskan menonton video kami, teruskan membaca Firman Tuhan, teruskan bertanya. Tuhan tidak tergesa-gesa. Dia sabar menunggu anda kerana kasihnya tidak pernah berkurang walau sedetik. Penutup hari ini bukan sekadar hujung video. Ia adalah permulaan baru bagi sesiapa yang membuka hatinya. Sama ada anda datang untuk belajar tentang makanan yang mencegah kejang otot atau secara tidak sengaja terserempak dengan saluran ini, ketahuilah, tiada yang berlaku secara kebetulan. Anda di sini kerana Tuhan sedang berbicara dengan hati anda. Akhir kata, kami doakan anda yang sedang menonton ini diberi kesihatan tubuh, ketenangan fikiran dan keselamatan jiwa. Semoga hari-hari anda dipenuhi dengan harapan baru, langkah-langkah yang teguh dan hati yang damai bersama Tuhan yang hidup. Jumpa anda dalam video seterusnya. Tuhan memberkati anda dan seluruh keluarga anda. Amin.